Bila Nabi kata ilmu itu cahaya Tak masuk ia pada hati yang penuh zulmah Kegelapan, kehinaan Nak buang gelap tadi tak dapat tidak dengan Zikrullah Nak buang kehinaan tadi tak dapat tidak dengan Zikrullah Satu dalil Dalil yang kedua tulis Ustaz Selama ni kami faham zikir lepas mayang ni sunat Ha dah Tiba-tiba hari ni pula Ustaz Irwan mengeluarkan pendakwaan Dia kata zikir lepas fardu maghrib hukumnya wajib Ha kalau lepas isyak lain pula. Sekiranya selepas isyak tak dikaitkan dengan fardu yang lain jadi sunat. Kenapa yang lepas fardu maghrib jadi wa? wajib? Salin dalil yang kedua. Kerana zikir itu menyempurnakan bagi yang wajib. Ha dah. Dalil yang kedua, kerana zikir itu menyempurnakan bagi yang wa? wajib. Menyempurnakan bagaimana? Sebagai contoh wudu. Wuduk ni tuan-tuan asal-asal hukumnya sunat Tuan-tuan nak ambil pun tak apa, tak ambil pun tak apa Contoh, duduk di rumah pukul 3 petang Zohor dah semayang, asal tak masuk lagi Semata-mata nak ambil wuduk, hukumnya so, sunat Tetapi bila mana nak masuk waktu asar Nak masuk pula semayang, tak dapat tidak wajib ada wuduk Maka hukum sunat tadi bertukar menjadi wa, wajib Bukan wajib ambil wuduk dah dengan adanya wuduk maka sempurnalah yang wa, wajib. Satu. Yang kedua, begitu juga gali perigi. Ulama kata gali perigi asalnya harus. Nak gali pun tak apa, tak gali pun tak apa. Tapi kalau dah masuk waktu nak semayang, tak dapat tidak perlu ada wudu. Nak berwudu perlu ada air. Ulama kata kalau waktu masih panjang, diyakini agak-agak gali dua kaki bermakna air boleh keluar maka wajib gali pergi. Ha dah wajib gali pergi. Nak tayamum tak boleh lagi. Melainkan waktu dah picit, waktu dah lambat. Ha baru boleh tayamum. Tapi kalau waktu masih panjang, wajib gali pergi. Bermakna asal harus bertukar menjadi wajib. Asal sunat bertukar menjadi wajib. Kenapa hukum berubah? Kerana semuanya ini menyempurnakan bagi yang wa, wajib. Begitu juga zikrullah. Macam mana zikrullah ni tuan-tuan menyempurnakan bagi yang wajib Telah berkata Asyikh Ibn Atta'illah Askandari Dalam kitabnya Syarah Hikam Dia kata manusia ni tuan-tuan Tubuh manusia ni tuan-tuan ibarat satu bejana Bejana ni bahasa Melayu lama Orang Melayu kata bekas dah Badan kita ni ibarat satu ber, bekas Untuk menerima hukum daripada Allah SWT dan dia kata Nabi pula bekas ni asalnya berwarna putih ha, dah. Terpulanglah kepada ibu bapanya untuk meyahudikan ia ke Memajusikan ia ke Meislam dan sebagainya Kemudian dalam nak membesar untuk sampai kepada Allah Subhanahu wa taala menjalankan perintah-perintah Tuhan tiba-tiba tubuh yang putih tadi dinudai dengan kekotoran du dunia. Ulama kata kotor datang dari dua pihak. Pertama, datang dari pihak dalaman. Ia ni sifat-sifat mazmumah yang mengotorkan tubuh tadi, hati tadi. Dah? Riak, ujub, takabur dan sebagainya. Yang kedua, kekotoran yang datang dari pihak luar. Ulama' kata empat. Manusia, nafsu, syaitan. Lagi satu apa? Ha. Manusia, hawa nafsu, syaitan. Yang keempat? Makhluk. Ha, Dah? Makhluk. Makhluk tu manusia dah lah Pertama makhluk Yang kedua Nafsu Yang ketiga syaitan Yang keempat dunia Haa dah Ulama kata Empat perkara ni yang merosakkan jasad tadi Mengotorkan jasad tadi empat Pertama makhluk Yang kedua hawa nafsu Yang ketiga syaitan Dan yang ketiga yang keempat dua Dunia Maka tak dapat tidak Dalam nak berjalan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Bekas ni tadi tuan-tuan menjadi kotor Baik Kemudian dalam banyak-banyak bekas yang kotor tiba-tiba Allah Taala tak pinggirkan kita. Arti kata dalam kekotoran hati tadi Allah Taala masih tetap memilih kita untuk hadir mengaji kuliah il, ilmu. Apa erti mengaji hadir kuliah ilmu? Maka tiap-tiap malam ilmu nak masuk. Ha dah. Ya ilmu tu ibarat air yang bersih. Kalau kata Nabi ibarat nur dan cahaya, cahaya. Bermakna malam ni kuliah maghrib ilmu masuk. Besok kuliah maghrib ilmu masuk. Hari Sabtu kuliah subuh ilmu masuk Maka hamba nak tanya tuan-tuan serta muslimat yang alim Sekali pun kita mengaji dengan Syekh yang akbar Orang yang mursyid Orang yang warak Yang jernih hatinya Bersih niatnya Tapi kalau masuk pada bekas yang kotor Agak-agak air tadi akan menjadi bersih ke kotor Kotor Bila mana air yang masuk tadi menjadi kotor Bermakna tuan-tuan boleh minum tak air tadi Dok, ini yang ulama kata ilmu yang tak memberi manfaat. Deh, ilmu yang tak mendatangkan faedah kepada kehidupan, ilmu yang tak memantulkan cahaya kepada anggota tangan, kaki dan seba, sebagainya. Betul kata Nabi dah bila ilmu itu cahaya tak masuk ia pada tempat yang gelap. Kerana apa? Nak pantulkan pada tangan tak boleh, nak pantulkan pada otak tak boleh, nak pantulkan pada kaki tak tak boleh. Sebab tu Imam Ghazali kata dah tuan-tuan seribu tahun dahulu Akhir zaman ni manusia ni Kalau digali, kalau dikorek Kalau ditanya berkena ilmu Nescaya mereka bisa menjawab Ni kata Ghazali Dah, Kalau ditanya bak tawadok Kita boleh hurai begini, begini, begini Kalau tanya bak soba Kita boleh syarah begini, begini, begini Kalau tanya bak Kalau tanya bak tawakal Kalau tanya syukur Kita boleh syarah panjang le lebar Cuma Ghazali tanya balik Kenapa perkataan tadi tak hidup pula pada kehidupan kita? Haa, dah? Kerana ni puncanya tuan-tuan Bila ilmu masuk ia pada bekas yang kotor Bermakna ilmu tadi kita tak boleh minum Dengan memberi faham tak memberi bekas pada kehidupan